Okay, first sekali kena ada penutup. Penutup bulat, penutup bekas. Okay, lepas tu korang tekap. Lepas tu kita nak buat wet on wet. So, basahkan kertas dulu. Lepas tu, guna colour hitam atau kelabu. Masukkan colour tu. Kita wet on wet tau. Okay, lepas tu dah siap macam tu, kita biar dia kering dulu. Sebab lepas ni kita nak buat layer kedua pula. Lepas tu, nak colour background pula. Background, kita guna colour purple, biru, biru tua dengan hitam. Okay, so kita kena bancuh dulu kita punya colour. Sebab tak boleh guna kat dalam tu, nanti takut kotor korang punya cat kan. Okay, so dah keluarkan, dah letak dalam palette. Guna penutup untuk cover, tutup kita punya bulan. Lepas tu, kita colour kita punya background. Ni untuk layer pertama dulu. So, colour korang campur je, buat hitam sekejap, biru sekejap, purple sekejap. Campur-campur je. Sebab ni layer, baru layer pertama. So, pastikan cover seluruh kertas tu. Okay, dah lepas tu dah biar kering. Pastikan betul-betul kering. Baru tambah layer kedua. Layer kedua pun sama. Buat biru, hitam, purple. Campur je. So, layer kedua ni lah yang nak bagi background kita legap. Gila lah, legap. Okay, lepas tu dah siap colour layer kedua. Tunggu dia kering juga. Pastikan betul-betul kering. Okay. Okay, bila dah kering, boleh angkat penutup tu. Okay, lepas tu kita nak tu, colourkan tu. Kita nak buat layer kedua untuk bulan. So, tak warna hitam. Hitam dulu, lepas tu bersihkan brush. Brush bersih dan berair. Lepas tu tepi-tepi tu bagi masa yang kita nak hilangkan tajam-tajam tepi dia. Kalau tak tajam macam, faham tak? Okay, lepas tu ni korang colour je macam mana. Pandai lah bantai lah. Lepas tu dah kasi kering. Nak buat galaxy kecil pula, guna putih dengan biru. Galaxy kecil, apa-apa je lah. Okay, lepas tu first korang guna putih dulu. Buat bulat sikit macam tu. Okay, lepas tu guna biru pula, cover tepi-tepi dia tu. Ring dia. Okay. Lepas tu guna biru tua sikit, hitam sikit. So korang macam pandai lah combinekan dia. Bagi dia nampak masuk. So, okay, combine-combinekan pusing-pusing. Ni lama sikit. Korang kena pandai-pandai lah. Okay, lepas tu dah kering. Pastikan kering tau, kering penting. Okay, lepas tu nak lukis kat kita punya bulan. Nak bagi nampak macam real sikit lah macam tu kan. Guna pen putih. Lepas tu korang ikut je yang pelik-pelik tu kan. Conteng je. Okay, dah conteng. Lukis ni apa-apa, bagi nampak macam ada garisan, reka-reka. Okay, lepas tu untuk kita punya galaxy tu kan, nak kasi nampak lawa, okay, guna brush apa-apa je. Nak guna bulu gigi pun tak apa, so guna dengan warna putih. Korang percikkan warna putih tu. So ni orang guna brush gigi kan, tak kisah apa-apa lah. Lepas tu, pastikan tepi-tepi galaxy tu yang paling banyak. Kesan-kesan warna putih tu. Lepas tu, last guna pen putih juga untuk buat macam bintang-bintang. Buat X tau, tanda X. Sebab nampak macam bintang-bintang lah, bintang besar kan. Okay, lepas tu, dah. So, ni hasil dia.